extrem, ja. Ja. Di dalam apa boy? Rono nya di warani? Di rumah pesawat tu. Pesawat. Kau ni apa? Kapan nak kopi? Gua tu. Kopi gua teng warung kata. Gee. Jalan ini wangil, Pak. Wangil. Wangil kendem makane kok kurang. Lah iya, layak koyo ini iki sempit. Kayak mundur pisan lakune.